بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله. أما بعد. جماعتي أخواني وأخواتي أعزني الله وإياكم جميعا. Bersyukur kita kepada Allah Azza wa Jal yang telah mengurniakan kepada kita nikmat yang begitu banyak, begitu besar, sehingga alhamdulillah sekarang ini kita dapat berkumpul di negara kita ini, dipermudahkan urusan kita untuk bersua di dalam rangka untuk menuntut ilmu. Waalaikumsalam. Dalam arti kata, urusan kita untuk duduk di sebuah majlis untuk dapat dilantunkannya akan ayat-ayat suci Al-Quran, ditelaahnya akan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. It was made possible. Duduk-duduk yang sebegini di masjid-masjid, di markas-markas, di institusi pengajaran dipermudahkan karena adanya suatu sifat yang sangat penting untuk ada pada sebuah negara, iaitu sifat keamanan. Untuk kita dapat hidup di negara kita ni dalam keadaan aman damai, itu merupakan satu sifat yang sangat mulia. Sangat mulia. Bersyukur kita. Alhamdulillah, kita dapat melaksanakan syariat Allah Azza wa Jalla, menegakkan apa yang Allah perintahkan dan mampu untuk dapat menjauhkan apa yang dilarang olehnya. Tidak pernah ada lagi larangan untuk kita menegakkan suatu ibadah atau paksaan untuk melaksanakan suatu kemungkaran. Ada tak? Tak ada lagi. Kita nak solat, silakan, tak ada larangan. Kita nak puasa, silakan, tak ada larangan. Kita nak zakat, silakan, tak ada larangan. Yang ada kitanya yang tak buat lah, tu adalah. Sebaliknya, tidak ada paksaan untuk melaksanakan kemungkaran. Tidak ada arti kata dipaksa untuk makan di bulan Ramadan, seperti mana kita ketahui berlaku di beberapa tempat yang lain. Tak boleh puasa, dipaksa suruh makan. Dipaksanya makan benda yang tak halal. Dilarangnya kita daripada menegakkan syiar Islam, menampakkan dan menzahirkan syiar Islam. Dipaksanya untuk minum, makan benda-benda yang tak halal. Maka keamanan ni adalah suatu sifat yang sangat mulia. Dan ana
membawakan muqaddimah ini bukan dalam arti kata nak mengampu ke, nak apa ke, tak. Tak. Tapi ini adalah suatu fakta yang mana Allah Azza wa Jal telah menyelimuti orang Quraisy dengan keamanan. Bayangkan, dari sebelum Nabi SAW diutus lagi, Allah telah melimpahkan nikmat keamanan kepada orang-orang Quraisy. Walaupun ianya pada zaman jahiliah. Sebelum mana mereka masuk Islam lagi. Allah berfirman di dalam surah Quraisy, antum semua dah hafal. Yang kecil di antara kita pun menghafalnya insya-Allah. Macam mana surah Quraisy? Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlata asy-syita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Allah Azza wa Jal berfirman dalam surah Quraisy, li'ilafi Quraisy ilafihim rihlata asy-syita'i was-sayf. Apa maksud ilaf? Allah sebut dua kali. Li-ilaf. Li yang pertama tu ialah li ta'lil, untuk. Dia sebenarnya li kemudian ilaf. Ilaf. Pada ayat pertama ada li. Li-ilaf fi Quraisy. Kemudian ilafihim. Dan li-ilaf fi Quraisy dengan ilafihim ni bukan, jangan antum dengar siapa yang baru belajar bahasa Arab ni, kemudian dengar kalimat fi, mereka sangkakan di sini adalah fi dalam. La, tak ada fi pun dalam ni. Ayat pertama Allah berfirman li la fi Quraisy. Nampak? Fi dia dekat sini. Li la li'ila fi Quraisy, kemudian ila fihim. Ini dhamir terus. Rihlat asy-syita'i was-sayf. Tak ada kalimat fi dalam, tak ada. Sebab tu dalam mana kita membaca ayat ni tak boleh ada mad. Selepas fi tu tak boleh. Tak boleh baca li'ila fi Quraisy, tak ada. Ila fihim, bukan. Fihim tu bukan di dalamnya kepada mereka tu, tak ada, bukan. Li'ila fi Quraisy ila fihim. Bukan fi yang itu, ingat. This is from the word ilaf. Ilaf. Apa ni ilaf? Dan kalau antum, siapa yang berangkat pergi Mekah Madinah, ada kala antum akan nampak kalimat ilaf ni. Siapa tahu? Nama apa? Nama hotel, pandai. Betul? Ada yang panggil ilaf, ada hotel ilaf Kinda, ada ilaf, macam-macam jenis ilaf yang ada. Yang ada yang dekat Ajat Masafi lah, Ajat Masyair, macam-macam. Macam-macam daerah. Tapi hotelnya nama ilaf, E-L-A-F, ilaf. Mungkin anda pernah pergi umrah tinggal dekat ilaf, mungkin. So, ada yang guna kalimat ni, ilaf. Pentingnya sekarang, dalam dari segi tartil, di dalam ayat Al-Quran ada kalimat fi yang bermakna di, tak? Tak ada. Tapi ramai orang bila baca ni, karena alhamdulillah baguslah cuba untuk nak mentadabbur ayat kan. Bila dengar li'ilafi Quraisy ilafihim, agaknya ayat ni maksudnya fi, pada. Padahal tak ada kalimat fi. Tak ada harful jar di sini, tak ada. Baik. Apa maksud ilaf di sini? Li'ilafi Quraisy. Tentunya di sini lamul qasam, di mana Allah bersumpah. Li di sini adalah lamul qasam. Lamul qasam, lam sumpah. Demi ilafnya Quraisy. Iaitu demi naungan Allah Azza wa Jal kepada orang-orang Quraisy. Apa tadi? Ilaf? Naungan. Nah, naungan. Di sini lamul qasam
demi naungannya Allah terhadap orang-orang Quraisy. Tentunya Allah di sini tak disebutlah. Yang bentuk jumlahnya adalah demi naungan terhadap orang-orang Quraisy, macam gitu. Kemudian naungannya dalam apa? Dalam segi apa? Ilafihim. Anda tuliskan lagi. Ilafihim, naungan terhadap mereka yang Allah berikan adalah pada rihlatash 2 syita was-saif. Siapa tahu syita tu apa? Siapa tahu saif tu apa? Syita musim sejuk, winter. Kemudian saif sama. Nah, winter and summer. Naungan Allah terhadap orang-orang Quraisy di dalam rihlah mereka. Rihlah ni apa? Perjalanan. Perjalanan mereka ketika di musim sejuk dan ketika di musim panas. Naungan terhadap orang Quraisy di dalam rihlah mereka, perjalanan mereka, rihlatash syita was-saif. Perjalanan di winter dan summer, musim sejuk dan musim panas. Kenapa ada rihlatash syita dan kenapa ada rihlatash saif? Ada apa dengan orang Quraisy dalam rihlah mereka, dalam perjalanan mereka di musim sejuk dan di musim panas? Apa bezanya? Nah, karena ketika rihlatash syita mereka akan pergi ke Yaman. Dan ketika rihlatash saif mereka akan pergi ke Syam untuk berdagang. Jadi bila musim sejuk, perdagangan mereka ke arah selatan, south. Pasal dekat Syam akan sejuk sangat. Tak. Jadi mereka pergi ke south untuk berjual beli. Bila datang musim panas, was-saif, berarti di Jazirah Arab akan terlalu panas pula. Jadi perdagangan itu dilakukan di north, di utara, iaitu di Syam. Dan selalu kita sebutkan bahawasanya Syam ni sekarang yang dinamakan dengan Syria, Jordan dan Lebanon. Ini 3 negara yang dulunya adalah Syam. Maka li'ila fi Quraisy, demi naungan Allah terhadap orang Quraisy, ila fihim rihlatash syita'i was-saif, naungan Allah terhadap mereka di dalam perjalanan musim sejuk dan musim panas. Kemudian ayatnya berlanjut, falya'budu rabb hadzal bait. Maka wahai orang-orang Quraisy, kata Allah, falya'budu rabb hadzal bait. Sembahlah Tuhan rumah ini, iaitu Kaabah. Dah aku kasih engkau perlindungan tau, naungan tau. Why does it matter? This naungan dan perlindungan ni, why does it matter? Because orang Quraisy ni, Mekah ni sebenarnya civilization dia biasa-biasa je. Dia sebuah kota yang kecil, negeri yang kecil, yang mana civilizationnya biasa-biasa, tak adalah begitu advance macam the two superpower ketika itu, iaitu the Roman and the Persian Empire. Pada ketika itu, Roman and Persian superpower. Mekah ni tak ada apa. Nah, walaupun si Mekah ni tak ada apa-apa, kenapa Allah sebut demi naungan terhadap orang Quraisy, naungan dan perlindungan dalam perjalanan mereka fi syita'i was-saif? Pasalnya korang ni sebenarnya kecil, and kira orang boleh ambil ringan, dan bahasa Indonesia kira disepelekan, diambil ringan. Tapi Masya Allah, tabarakallah, di dalam perjalanan kalian pergi ke selatan Yaman musim sejuk, dan perjalanan kalian ke utara musim panas, kalian itu tidak diganggu oleh orang. Walaupun kalian tu kecil, tapi kalian tidak diganggu oleh orang.
Maksudnya bila orang dengar ni kafilah dari Mekah nak pergi Yaman, kafilah daripada Mekah nak pergi ke Syam, tak ada orang musik, tak ada orang ganggu. Itu nikmat Allah yang Allah berikan kepada mereka. Padahal kalau nak ikutkan, alah ni budak kecil ni, kita kira kalau nak istilahnya dekat padang pasir pun ada pirates. Dah sudah, kita rompak dia sudah. Dia bukan boleh buat apa-apa. Kalau kita rompak dia pun, dia bukannya boleh nak attack kita. Kan? Kalau letaklah the Yemen or the apa istilahnya Persian ke, the Roman ke, atau orang Syam sendiri ke, kalau siapa nak rompak lah kafilah-kafilah Mekah ni, yang dari Mekah ni, diorang tahu orang Mekah ni bukan boleh buat apa-apa pun. Kecil je. Kan macam kita lah kan. Kecil. Kalau orang nak bully kita pun sebenarnya senang. Ya alah ni bukannya diorang berani nak fight back ke apa. Kita gini kan sikit je. Tapi nikmat Allah kepada mereka, tak ada orang ganggu mereka. Nampak? Naungan dan perlindungan tu. Sebab tu Allah kemudian suruh falyabudu rabb hadzal bait. Maka sembahlah Tuhan pemilik rumah ini, iaitu Kaabah. Lanjutannya apa? Allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Yang mana Allah Azza wa Jalla telah memberi mereka makan, at'amahum min ju' daripada kelaparan. Wa amanahum min khauf, dan memberi mereka keamanan daripada ketakutan. Khauf. How beautiful. Surah Quraisy, siapa tak hafal? Nah, dan selalu kita dengar. Tapi kita hayati tak maknanya. Maka dari itu, muqaddimah Hana tadi yang Ana bawakan, bila mana kita hidup di sebuah negara yang mana di dalam negara itu terdapat keamanan, tidak berlaku peperangan, tidak berlaku penindasan, segala amar ma'ruf masih dapat dimakruf-makrufkan, yang mungkar dapat dimungkar-mungkarkan, ma'ruf dapat ditegakkan, mungkar dapat dijauhi. Maka bersyukur, alhamdulillah. Nah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in adzabi lasyadid. Maka syukur, alhamdulillah. Kita dapat berkumpul di majlis-majlis ilmu, entah di marakis, di masajid, di ma'ahid, di mana-mana tempat dalam rangka untuk dilantunkannya akan ayat suci Al-Quran dan ditelaahnya akan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, baik. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Ikhwani wa akhwati azani Allah iyyakum jami'an. Azan wala lissa? Azan sah? Nah, Muhammad azan. Kita azan dulu. Bismillah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa la hawla wa la quwwata illa billah wa ba'd. Ikhwani wa akhwati a'azzani Allah wa iyyakum jami'an. Kita lanjutkan dengan bacaan kitab Minhajul Muslim, tulisan Syekh Abu Bakar Al-Jazairi rahimahullahu ta'ala, dan kita di dalam bab yang ke-15 dan kita masuk ke dalam bahagian wali syaitan, di mana kita telah habis membahas tentang wali-wali Allah dan karamah mereka. Sekarang pembahasannya adalah berkenaan dengan awliya'us syaitan. Wali iaitu pengikut syaitan. Dan sebelum ini pernah kita bahaskan, mungkin kita dapat recap sedikit tentang siapakah dan apakah perbezaan antara apa yang kita kenali dengan jin lah, syaitan lah, iblis lah. Nah, siapakah mereka dan apakah perbezaan di antara mereka? Pertama sekali, jin ni adalah merupakan sebuah spesies makhluk ciptaan Allah Azza wa Jal
yang mana mereka telah roam this earth before us, mankind. Jadi sebelum adanya manusia di atas muka bumi, yang telah tinggal di atas muka bumi ni adalah jin dahulu. Maka kaum jin ni, mereka memiliki ketua, raja mereka, yang bernama Iblis. Nah, kalau kita dipanggil anak Adam. Bapa kita tu Nabi Adam alaihissalam. Kita anak Adam. Kalau jin, ketua dia adalah Iblis. Itu ketua, raja. Sedangkan pengikut dia, jadi kalau dari kalangan jin ni kita katakan, dia ada yang dinamakan dengan jin Muslim dan ada jin non-Muslim. Sebagaimana layaknya manusia. Kerana manusia ni, kita ada manusia Muslim, ada yang non-Muslim. Maka mereka juga ada yang Muslim dan ada yang non-Muslim. Yang Muslim, Alhamdulillah, mereka tak ganggu manusia. Yang non-Muslim dari kalangan jin, itulah yang dipanggil dengan syaitan. So basically, non-Muslim jin adalah syaitan. Nah, kuncu-kuncunya Iblis. Pengikut-pengikutnya Iblis. Dan Masya Allah, Tabarakallah, ada dari kalangan jin-jin yang non-Muslim yang kemudian revert to Islam, embrace Islam. Ada. Sebagaimana layaknya manusia. Jadi yang non-Muslim pun ada yang masuk Islam. Dapat hidayah daripada Allah Azza wa Jalla. Kaum jin ni, mereka hidup layaknya manusia. Di mana mereka makan, mereka rehat, mereka berkembang biak, mereka memiliki keturunan, mereka berperang sesama mereka. Ada perang di antara mereka. Jadi macam manusia. Seperti layaknya manusia. Apa yang berlaku? Yang sebelumnya jin, ketua mereka Iblis. Apa yang berlaku kemudian adalah Allah Azza wa Jal berfirman kepada ciptaan-ciptaannya dari kalangan malaikat, dari kalangan jin. Lagi satu, Iblis ni dia bukan malaikat. Kan ada orang yang sebut fallen angel lah, an angel who went rogue lah, apalah tu semua. Tak. Dia was never an angel. Dia jin. Nah, okey, raja jin. Dia bukan malaikat. Iblis. So, what happened was that wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah berfirman kepada para malaikat, aku ingin menjadikan khalifah di atas muka bumi. Nah, sekarang bila Allah ingin menciptakan Adam alaihissalam dan keturunannya kemudian, dan Allah katakan bahawasanya Allah nak jadikan anak Adam ni sebagai khalifah di atas muka bumi, pengetua, pemimpin di atas muka bumi. Agak-agak Iblis happy tak? Dia raja jin, dia king dekat bumi, tiba-tiba Allah nak jadikan Adam, kemudian nak jadikan khalifah atas muka bumi. Dia happy tak? Definitely tak happy. Nah, ini sebenarnya dia punya kira busuk hati dia tu pasal dia tak happy. Kira apa yang dia cakap dengan Allah, bila Allah kemudian suruh sujud kepada Nabi Adam, betul tak? Okay, sujud itu adalah sujud apa? Itu sujud hormat, sujud ihtiram, sujud respect, bukan sujud ibadah. Bukan sujud ibadah. Okey, itu namanya ihtiram, sujud ihtiram. Okey, sekarang kita manusia boleh tak buat sujud kepada selain Allah walaupun ianya merupakan sujud ihtiram? Cakap bukan sujud ibadah apa, sujud ihtiram. Kira macam malaikat dan iblis disuruh untuk sujud ihtiram kepada Nabi Adam. Kita pun nak sujud ihtiram kepada manusia. Boleh ke tak? Tak boleh. Nah, tak boleh. Pasal sujud ni, rukuk dan sujud hanya untuk Allah Azza wa Jalla.
Kenapa kemudian malaikat dan iblis disuruh oleh Allah dan kemudian lantas mereka melaksanakannya? Mereka sujud ihtiram tu adalah menjadi boleh kerana taat dan tunduk pada perintah Allah. Kira benda yang tak boleh, tapi pasal Allah suruh, itu yang kemudian dia buat. Macam itu. Jadi kenapa boleh untuk mereka? Pasal Allah suruh. Itu je. Just for that instance yang Allah suruh. Jadi sujudnya mereka adalah kerana tunduk pada perintah Allah. Sami'na wa ta'na. Dan bukan menjadi kesalahan. Bahkan itu adalah ketaatan. Macam kita dianjurkan untuk berpuasa, betul? Puasa bagus, beribadah kepada Allah. Tiba-tiba Idul Fitri dengan Idul Adha, secara fiqh haram puasa. Tak boleh puasa pada hari raya Idul Adha dan Idul Fitri. Apakah kemudian kita katakan, salah ke puasa ni? Tapi kita tak makan, kita tak puasa. Pasal apa? Kita tunduk patuh pada perintah Allah Azza wa Jalla. Maka tak jadi masalah. Solat, dianjurkan untuk solat. Okey, solat 5 waktu, bagus. Kemudian solat sunat, silakan solat sunat sebanyak-banyaknya. Tapi ada waktu-waktu yang dilarang untuk solat. Iaitu setelah fajar sampai terbit matahari syuruk 15 minit setelahnya. Dan setelah solat asar, sampailah kepada maghrib. Tak boleh solat. Dan kita patuh. Pasal apa? Pasal itu perintah Allah. So kita dengarlah. Nah, kita tak question. Begitu juga malaikat dan iblis ketika disuruh untuk sujud pada Nabi Adam, tak kira lah sujud apa, yang penting Allah suruh. So, tunduk patuh. Tu je. Diorang tak tanya question. Jadi kalau nak kira kan, iblis ni dia dah bengkak dengan Nabi Adam, betul tak? Bila Allah suruh dia cakap apa? Apa dia punya reasoning untuk tak nak sujud? Aku lebih bagus dari dia. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan aku dari api, sedangkan kau ciptakan dia dari tanah. Itu kira dah macam dah istilahnya dia riak. Itu dah natijah daripada mula bengkaknya dia pasal Allah nak jadikan Nabi Adam ni khalifah lah. Itu kira cara dia memberontak lah. Nah, di situ ada hasad, ada dengki, ada riak, ada macam-macam. Tapi intinya, dia tak happy yang Nabi Adam akan jadi khalifah atas muka bumi. Dan dia cakap, aku lagi bagus. Kenapa aku nak kena sujud kat dia? Walaupun sujud ihtiram. Aku dari api, dia dari tanah. And so dia pun menyelisihi Allah. Betul? Okey. Sekarang ni, kita sebut tadi, golongan jin ni adalah seperti manusia. Makan, minum, rehat, reproduce, dan bahkan akan mati. Mati. Mereka juga mati. Which explains kenapa iblis nak kena request dengan Allah Azza wa Jal. Anzirni ila yaumi yub'atsun. Qala innaka minal munzarin. Itulah sebab kenapa iblis kena minta dari Allah, oh Allah, jadikanlah aku immortal. Aku dapat hidup hingga ke akhir zaman. Qala innaka minal munzarin. Fine, engkau immortal. Sampai ke akhir zaman kau akan hidup. Pasal kalau tak, jin by default akan mati. Kalau dia memang by default dah immortal dari awal, then the request would have been redundant, wasn't it? Dia tak perlu minta pun dengan Allah, jadikan aku hidup sampai akhir zaman, betul tak? Pasal memang by default dia immortal, tapi tak. Pasal dia jin. Jadi dia minta untuk jadi immortal, dan Allah kabulkan permintaan dia. Nah, sebab tu, di kalangan ulama ada yang mengatakan bahawasanya, kalaulah tak kerana si iblis ni minta untuk jadi immortal, minta hidup sepanjang hayat hingga ke akhir zaman, maka tidak mustahil
jikalau Iblis dibunuh oleh jin Muslim. Pasal dia went against Allah. Tak mustahil Iblis would have been killed by jin Muslim. Tapi bahanakan dia dah minta jadi immortal, maka dia tak akan mati. Baik secara sendiri maupun usaha untuk dibunuh, dia tak akan mati. Pasal Allah dah kabulkan permintaan dia. So ini adalah beberapa perkara yang kita nak establish berkenaan dengan jin, syaitan dan iblis. Right? Nah. Maka si iblis ni, dia pun ada recruits dia, syaitan, dia punya army, dia punya kuncu-kuncu dia. Dan dia gerakkan army dia ni untuk menghasut manusia. Pasal apa? Pasal dia dah tahu dia akan end up dekat dalam neraka. So, pasal dia tak happy dengan Nabi Adam, dia tak happy dengan cucu cicit Nabi Adam, dia nak tarik masuk neraka. Dia tak nak seorang. Just because dia bengkak ni dengan Nabi Adam. Tak suka. Dia hasad. Sebab tu orang hasad ni dia makan dalam. Orang yang hasad terhadap orang lain, dia makan dalam. Orang yang hasad terhadap orang lain, saya orang lain ada apa ke apa kan, patutnya dia dah cakap fadlullah yu'tihi man yasha, kelebihan dan keutamaan Allah yang Allah nak berikan kepada siapa yang dia kehendaki. Mungkin orang tu lebih pada tu, tapi kita tak tahu apa yang dia kurang. Kita mungkin kurang pada benda ni, tapi kita ada kelebihan lain yang orang lain tak tahu. Yang mana kelebihan tu mungkin orang yang kita hasad tu nak apa yang kita ada lebih tu. Kan? Tak mustahil. Kita duk sibuk nak hasadkan dia, sekali dalam senyap rupanya dia jealous dengan kita. Kan? Orang hasad ni, kenapa bahaya? Kenapa bila kita hasad terhadap orang lain ni, na'udzubillah, dia adalah sesuatu yang bahaya? Karena orang yang hasad adalah orang yang tidak terima dengan takdir yang telah Allah tentukan. Dia tak boleh accept. Padahal Allah Azza wa Jal, the Almighty who regulates the universe, Allah yang mentadbir alam semuanya, dan Allah telah decreed everything, Lailatul Qadar, di mana Allah telah tuliskan takdir semuanya dari A sampai akhir zaman, dan tidak ada yang lebih baik daripada apa yang Allah tuliskan. Betul tak? Dari segi hikmahnya, dari segi kebaikannya, takkan ada benda yang lebih baik daripada apa yang Allah telah takdirkan. Betul? Kita boleh agree on that. Allah Al-Alim, Maha mengetahui. Al-Hakim, Maha hikmah, Maha bijaksana, all wise. Jadi orang yang hasad, dia tak happy dengan takdir Allah. Itu yang buat hasad ni bahaya. Means, dia bukan ada problem dengan that brother yang dia hasad je tau. Means dia ada problem dengan Allah. Aku tak happy dengan apa yang kau tulis, oh Allah. Tu secara unknowingly. Dia cakap dengan Allah, yang aku tak happy dengan apa yang kau takdirkan. Kau takdirkan dunia ni, universe ni, apa yang kau takdirkan untuk aku, apa yang kau takdirkan untuk dia, dia tak happy. Kemudian dia duduk kelas, belajar nama-nama Allah, Al-Alim, Al-Hakim. Yang Maha mengetahui, yang Maha bijaksana. Tapi secara praktis fail. Pasal hasad. Tak happy dengan takdir Allah. Kat sini ada yang tak happy dengan takdir Allah? Tak puas hati dengan apa yang Allah tulis? Like, kenapa aku macam ni Kenapa dik tu macam tu Kenapa dik ni ada tu aku tak ada ni Nampak? Tu tak happy dengan takdir Allah. And itu akan efek apa? Iman. Pasal apa? Sebab tu al-imanu bil qada'il wal qadar, salah satu daripada rukun iman, pillars of iman. Iman billah, malaika, kutub, rusul, yaumul akhir, wa nu'mina bil qadri khairihi wa syarri. Beriman kepada takdir. Memang secara teori kita konon dah hafal lah. Tanya rukun iman, tahu rukun iman. Senang, ada 6 hafal. Kan? Secara teori dah hafal. Secara praktikal kita dapat apply tak? Iman pada Allah, malaikat, kutub, rusul, yaumul akhir, takdir. Senang tak? Secara praktikal. Jangan kita secara teori duduk exam dapat 100 upon 100. Tapi secara praktikal fail. Jangan.
Na'udzubillah. Maka syaitan ni dia hasad, dia tak happy, dia nak tarik sebanyaknya. Dan di dalam surah Qaf, Allah menjelaskan tentang keadaan di hari kiamat kelak, di mana manusia ni akan mula blame syaitan, blame iblis, menuding jari. Ini kau punya pasal lah ni. Kita pun dekat dalam neraka. Syaitan akan jawab apa? Dia akan jawab apa? Dia cakap, aku ajak je. Aku ajak je. Aku tak paksa. Siapa suruh ikut? Nah. Dia pun dia, syaitan pun pandai tai chi. Dia pun tai chi. Pasal manusia start tu blame kan. Start tu tudung jari. Aku ajak je. Siapa suruh kau ikut? Aku tak paksa. Sebab tu Nabi SAW menjelaskan bagaimana syaitan ni sebenarnya sangat lemah. Lebih lemah daripada lalat. Pasal apa? The best thing that a syaitan can do is dia cuma boleh whisper je. Dia cuma boleh whisper. Kan? Dia tak boleh buat apa-apa. Contoh kalau seseorang dalam perjalanan pergi ke bar nak minum. Syaitan cuma boleh whisper. Letaklah along the way, dia ada a change of heart. Mak, tak jadi lah. Tak nak lah. Cancel lah. Apakah syaitan kemudian dapat memaksakan kaki dia untuk jalan? Paksakan kaki orang tu jalan. Paksakan tangan dia gerakkan untuk minum, togok. Ada tak? Tak ada. Syaitan tak boleh buat apa-apa. Dia tak boleh buat apa-apa. Okay? Dia tak boleh nak paksa. The best is that dia cuma boleh whisper je. Nah, dan kita nak kena pandai untuk guard ourselves. Nah, kalau kita rasa dia punya syaitan dia punya kuat, ta'awudz, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Nah, ayat kursi, Fatihah, 3 kul. Kita guard ourselves. Nah, kalau kita jatuh terjerumus pun, jangan lupa untuk follow up dengan kebaikan yang menghapus dosa tadi. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Follow up a good deeds. Okay, follow up a bad deed with a good deeds that erases it. Jadi syaitan akan tai chi, dia akan cakap, aku ajak je. Siapa suruh ikut. Nah. Maka ikhwani wa akhwati azanillahu iyyakum jami'an, wali syaitan, pengikut syaitan, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, seorang muslim juga beriman bahawa bagi syaitan daripada kalangan manusia ada yang menjadi wali padanya. Jadi ada manusia-manusia yang menjadi wali syaitan, iaitu menjadi pengikut syaitan. Syaitan tersebut akan menguasai dan membuat lupa para walinya, iaitu pengikutnya, daripada berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Selalu mengajak mereka kepada kejahatan dan mengajarkan kebatilan kepada mereka. Syaitan punya kelakar ni kan, syaitan is everything. Okay? Syaitan is everything. Tapi dia tak pernah apa? Dia tak pernah claim dia adalah Tuhan. He's everything. Tapi dia tak pernah claim divinity. Syaitan ni Muslim. Betul tak? Dia beriman kepada Allah Azza wa Jal. Dia tak syirikkan Allah pun. Nak kata dia sembah selain Allah, tidak. Dia berdosa terhadap Allah Azza wa Jal. Sebab tu syaitan ni dia ketawakan siapa? Dia ketawakan Fir'aun. Syaitan ketawakan Fir'aun. Kenapa? Syaitan cakap, seteruk-teruknya aku tak pernah mengaku aku ni Tuhan. Yang kau ni manusia mengaku sebagai Tuhan. Syaitan ketawakan Fir'aun. Nah, seteruk-teruk aku pun tak pernah lah aku mengaku Tuhan. Ajak manusia sembah aku.
Dia mengajak manusia untuk memalingkan ibadah kepada selain Allah, betul. Tapi dia sendiri tauhid dia ada kepada Allah. Nah, dia tauhid kepada Allah. So, dosa ni bendanya sangat halus, betul tak? Dosa dan maksiat sangat halus. Sebab tu nanti ada ketika disebutkan kebaikan akan dihiasi bagaikan keburukan, sedangkan keburukan dihias bagaikan kebaikan. Sehingga dia dapat menjadikan telinga mereka tuli, iaitu pekak daripada mendengarkan kebenaran, dan mata mereka buta daripada melihat tipu daya syaitan. Maka mereka dikendalikan oleh syaitan dan selalu mentaati perintah-perintahnya, iaitu syaitan. Syaitan akan menjerumuskan manusia ke dalam kejahatan dan merayu mereka untuk melakukan kerosakan yang dihiasi dengan sesuatu yang indah. Kerosakan dihiasi dengan sesuatu yang indah. Syaitan memperlihatkan sesuatu yang mungkar sebagai sesuatu yang ma'ruf, sehingga mereka, iaitu wali syaitan pun mengikutinya. Begitu juga ketika syaitan memperlihatkan yang ma'ruf sebagai kemungkaran, mereka pun akan menganggapnya sebagai kemungkaran. Mereka menjadi lawan wali Allah dan selalu memerangi wali-wali Allah. Terus-terusan terperangkap. Sementara itu, perbezaan keduanya adalah para wali Allah merupakan orang-orang yang berwali kepadanya Jalla Jalaluh. Sedangkan wali syaitan adalah orang-orang yang memusuhnya Jalla Jalaluh. Para wali Allah adalah orang-orang yang mencintainya Subhanahu wa ta'ala dan mengharap keredaannya Subhanahu wa ta'ala. Sedangkan wali syaitan adalah orang-orang yang membenci Allah Azza wa Jalla. Maka bagi mereka laknat dan kebencian daripadanya. Meskipun zahir pada mereka suatu kejadian yang luar biasa seperti dapat terbang di udara. Ini berbicara tentang contoh-contoh wali-wali syaitan. Berjalan di atas air. Maka tidaklah daripada semua kejadian itu kecuali hanya istidraj, iaitu pemberian Allah untuk menambah dosa orang yang bersangkutan daripada Allah bagi orang yang mengingkarinya, ataupun merupakan pertolongan syaitan terhadap orang yang menolongnya. Jadi beberapa perkara yang dilakukan oleh wali syaitan, wa imma itu adalah pertolongan daripada syaitan itu sendiri, ataupun itu adalah berlaku atas izin Allah, dan namun ia adalah merupakan istidraj. Di mana Allah berfirman, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Kami akan mengistidraj mereka dari arah yang mereka tak sangka. Apa istidraj ni sebenarnya? Banyak kali kita dah pernah bahas. In a nutshell, kalau Ana dapat analogikan, memberikan contoh yang mudah. Ada hamba-hamba Allah yang mereka tak solat, tak puasa, tak zakat, tak umrah, tak haji, tak apa, semua tak buat. Tapi mereka dengan bahkan mereka minum, mereka berjudi dan seterusnya, dan dengan bangganya berkata, aku ni tak solat, tak puasa, aku minum, aku judi semua, tapi hidup aku senang. Yang kau ni terkontang-kanting, tergolek-golek solat, punyalah lapar sampai kuduk kedengkik macam ni, puasa dah apa semua, hidup kau susah je aku tengok. Ya. Mereka berbangga dengan tidak beramal dan bahkan melakukan kemaksiatan. Namun mereka kata, hidup aku elok je. Aku punya income, hidup senang lenang. Makan fish and chips sehari-hari. Ya. Kan? Hari macam mana? Dia senang je.
Soalan pertama. As-soalul awal. Okay, kalau kita nak tahu suatu kenikmatan itu adalah merupakan blessings of Allah or curse daripada Allah. Okay, bila kita dapat suatu kenikmatan, kebaikan dan seterusnya dalam kehidupan, maka kita tanya soalan pada diri kita yang pertama. Kenikmatan yang kita dapat ni, kita nak check dia blessings atau curse. Apakah dengan kenikmatan tersebut ia tambah mendekatkan diri kita kepada Allah atau bahkan menjauhkan? Kalaulah dengan contohlah the blessings that kita dapat atau kita mampu untuk nak ada kenderaan, entah itu motor ke, kereta ke, van ke, tak kira lah dari arah mana, entah milik sendiri atau milik syarikat yang syarikat izinkan kepada kita untuk guna, yang penting kita ada kemudahan tersebut. Apakah dengan dikurniakan kenikmatan tadi, kita bahkan tambah meningkat lagi kedekatan kita kepada Allah, iaitu kita lebih banyak ke masjid, lebih banyak menuntut ilmu, ke majlis ilmu, lebih banyak ziarah ibu bapa, lebih banyak khidmat kepada masyarakat, lebih banyak membantu adik-beradik, keluarga, sahabat handai dan seterusnya. Atau dengan kemudahan tadi, kita bahkan menjadi tambah jauh daripada Allah. Bahkan time tak ada kereta, lagi selalu pergi masjid. Time ada kereta, tak pergi masjid. Dah pergi entah mana-mana lah. Pergi Marina Barrage lah. Dah pergi Decathlon lah. Kan? Dah pergi mana ke tak tahulah. Time tak ada kereta lagi bagus. Ada kereta tambah teruk. Time tak ada motor lagi bagus. Jalan kaki pergi masjid. Kadang naik basikal. Time ada motor tak pergi pun. Lagi teruk. Maka itu yang kita nak check. Kenikmatan-kenikmatan itu adalah merupakan blessings atau curse daripada Allah Azza wa Jalla. Ada terus orang bahasa pasal kenasi Allah tak bisa. Betul tak? Istidraj. Nah, dari segi kira maksudnya orang itu dilalaikan. Dia drown in dia punya so-called kemewahan tanpa menyadari bahawasanya itu adalah step by step daripada Allah, yang mana Allah kasih dulu, tapi nanti in the end, hari kiamat dia kena teruk. Ini soalan pertama. Mendekatkan kita kepada Allah ataupun tidak. Fakta yang nombor 2, kenikmatan tadi didapatkan berdasarkan ketaatan atau kemaksiatan. Nikmat yang benar-benar nikmat adalah nikmat yang didapatkan berdasarkan ketaatan kepada Allah. Kalaulah sebuah kenikmatan didapatkan berdasarkan kemaksiatan kepada Allah, maka ketahuilah itu bukan kenikmatan yang hakiki. Nah, itulah istidraj juga. So istidraj ni, dia datang dalam dua benda ni. Yang pertama, apakah dengan kenikmatan yang kita dapat, ia mendekatkan lagi diri kita kepada Allah Azza wa Jalla ataupun bahkan buat kita tambah jauh. Yang kedua, bila kita dapat kenikmatan yang kira macam satu macam punya banyak tertiba lah melimpah-limpah kan, dan kita check kita punya amal untuk nak tahulah benda ni barakah ke tak barakah, bahkan curse. Karena kenikmatan Allah tidak didapati kecuali dengan ketaatan. Kalau sekiranya seseorang mendapatkan kenikmatan Allah berdasarkan kemaksiatan, maka ketahuilah itu bukan kenikmatan. Itu sebenarnya istidraj. Itu Allah kasih dulu. Okay, istidraj ni daripada
bertahap lah istilahnya. Jadi diberikan bertahap, and then satu kali nanti kena. Pasal dibuat lalai. Dibuat lalai, kira dibuat syok sendiri lah. Dia syok sendiri. Dia ingat dia elok je, dia okey je. Padahal sebenarnya teruk. In the end, habis. Kira macam diberi janji palsu lah gitu. Kasih sikit. Lepas tu kena tarik satu kali. Nah, dan demikian itu adalah berdasarkan dalil-dalil yang mana Allah Azza wa Jal telah cantumkan di dalam ayat-ayat. Nah. Jadi ikhwani wa akhwati azanillahu iyyakum jami'an, waliyu syaitan, pengikut syaitan akan terus menghasut, menjadikan mereka a'yunun la yubsiruna biha, adhanun la yasma'una biha, qulubun la yafqahuna biha, ulaika kal an'ami bal hum adall. Syaitan ni dia akan terus menghasut anak Adam supaya follow dia, ikut dia, sampailah kemudian dia dapat menjadikan anak-anak Adam ini memiliki mata-mata yang mana mereka tidak celik dengan mata tersebut. Tak dapat melihat. Mereka ada telinga, tapi mereka pekak. Mereka ada hati, tetapi mereka tidak peka. Tidak dapat memahami. Dan orang-orang yang sebegini difirmankan oleh Allah, ulaika kal an'ami bal hum adall. Mereka ni adalah bagaikan hewan ternak, cattles. Bahkan mereka lebih teruk. Kalau hewan ternak tu dia macam gitu pasal dia hewan ternak. Dia tidak diberikan akal fikiran. Dia tak boleh fikir. Yang dia tahu makan, minum, reproduce, tidur. Tu je dia tahu. Dia kalau nak mating season, bila nak mating kan, nak reproduce kan, antum tengok kucing ke apa kan yang selalu nampak, dia ada akad nikah tak? Ada tak jumpa bapa yang betina minta izin ke, nak khidbah ke, nak nikah ke, ada apa, ijab kabul, ta'aruf, okeylah ta'aruf, anak dah pergi ijab kabul jauh sangat, ta'aruf dulu, nazar dulu, siapkan mahar, kemudian nak ijab kabul, bapa nak kena offer, aku nikahkan dikau dengan anak betina aku, Fulana binti Fulan, dengan mas kahwin 1 tin whiskas kan. Kemudian yang pihak jantan, qabiltu nikahaha wa tazwijaha, aku terima nikahnya. Tak ada. Dia nak meeting, dia terus meet. Pasal apa? Dia tak ada accountability. Dia tak ada responsibility macam anak Adam. When was the last time kita nampak ada lembu puasa ke? 1 hari dia tak makan. Pasal apa puasa? Tak ada. Diorang tak ada hukum. Kan? So kalau manusia hidup macam binatang, maka kita katakan binatang hidup sebagaimana binatang hidup kerana dia adalah binatang. Kalau manusia hidup pun macam binatang, yang dia tahu cuma makan, minum, tidur, reproduce, tak ada unsur sembah Allah, bersyukur kepada Allah, solat, puasa, zakat, apa tu semua tak ada, maka manusia end up jadi lebih binatang daripada binatang. Binatang tu macam tu kerana dia tak ada akal fikiran. Manusia yang Allah dah kasih akal fikiran tapi hidup macam binatang, maka lebih binatang dari binatang. Jadi kita dikurniakan akal fikiran untuk berfikir. Maka sama-sama kita renungkan kehidupan ini, di mana kehidupan ini adalah singkat.
As-safaru tawil waz-zadu qalil, kata Abu Hurairah. Perjalanan masih jauh, sedangkan bekal sedikit saja. Perjalanan nak sampai mahsyar tu masih jauh. Hidup kat dunia entah berapa saat, berapa jam, berapa hari, berapa minggu, berapa bulan, berapa tahun, kita tak tahu. Tapi perjalanan jauh. Lepas dah meninggal, kita kena parking, pergi ke alam barzakh. Entah itu pusara aman, pusara abadi, entah itu dekat negeri lain, wallahu alam, kita tak tahu. Kita punya tempat ditanam kat mana tak tahu. Yang penting dekat barzakh tu, dia dimension yang lain. Nah, dimension yang lain. So it's not about the physics. It's not about the physical place di mana kita ditanam. It's not about that. Barzakh ni adalah dimension lain. Alam lain. Pasal apa? Pasal ada orang mati meletup dekat kapal terbang. Apakah kemudian kita cakap, wah dia ni selamat nak, tak ada kubur. Munkar Nakir tak boleh datang cari dia. Pasal dia dah meletup dekat udara, berkecai. Apakah kita katakan begitu? Tak. Ada orang mati dekat laut. Ada orang mati dekat macam-macam tempat. Nah, ada orang terperangkap mati dekat tempat-tempat yang pelik-pelik, entah corok mana tak tahu. Kan? Maka barzakh tu adalah alam dimension. Jadi kita ada kehidupan dunia. Kata Abu Hurairah, perjalanan jauh, zat masih sedikit, bekalan masih sedikit. Ada barzakh. Dah barzakh, tak tahu berapa lama barzakh. Kan? Kemudian nanti ada ba'ath, kebangkitan. Lepas ba'ath ada mahsyar pula. Mahsyar kemudian ada hisab pula. Dah hisab, dah apa, dah semua, baru nanti tak tahulah pergi mana pula kesudahannya. Bekalan yang kita bawa tu cukup ke tidak? Tu yang soalannya nak tahu. Nah. And let us bring the essentials. Kan? Macam yang kita cakap kemarin. Kita bawa benda-benda yang essentials, benda-benda yang primary needs. Bila kita nak safar, kita bawa kita punya identification, entah pasport, IC. Kita punya bekalan dari segi kewangan, dari segi makanan, minuman, air, sangat penting. Itu semua kita bawa. Handphone, dah top up. Kalau pergi negara tu, kita punya prepaid card tak boleh pakai, kita beli prepaid card kat sana. Kalau tak, kita dah check roaming dulu. Benda-benda yang essentials. Tak adanya kita safar, kita nak bawa fridge lah, nak bawa toaster lah, nak bawa microwave lah, washing machine lah. Tiba-tiba nak safar bawa penyapu. Semua benda yang kita tak bawa. Betul? Tapi kenapa bila kita hidup kat dunia ni, banyak benda yang kita cari dan kita kumpulkan. Kita berlomba-lomba di dalam siapakah ada barang yang paling banyak. Siapa yang ada rumah paling besar, siapa yang ada furniture paling bagus, siapa yang ada electrical appliances yang paling canggih, siapa ada kereta yang paling dahsyat. Semua benda itu yang kita kejar-kejarkan. Sedangkan yang essentials berupa pahala, redha Allah, rahmat Allah, amalan kita kurang. Ana akhirkan dengan perkara penting yang dapat sama-sama kita saling mengingatkan. Ramai daripada kita, bila kita ana husnuzon lah, kita lambat solat, bukan tak solat. Ya, kalau tak solat, itu lain cerita. Kita lambat solat, pasal apa? Pasal perkara dunia selalunya. Betul? Entah itu kerja kita, tugasan kita, bisnes kita dan seterusnya lah. Bila kita membaca ayat Al-Quran, kita sebut Alhamdulillah Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. So it is very irony of us that kita nak dunia ni. Betul, kita nak dunia ni. Tak salah pun nak dunia. Entah bisnes ke, entah kerja ke, entah delivery ke, entah apa pun lah kan. Tak kisah dah. Kita nak dunia. Kita nak kejarkan insentif, nak kejar komisen ke apa benda. Betul? Kita nak dunia. Tapi yang peliknya, kita tak minta daripada Tuhan pemilik dunia tu. Padahal Allah cakap, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dialah Tuhan semesta alam. Dialah Tuhan dunia. Tuhan bumi ni dan Tuhan segala benda lain.
So kita nak dunia, kita nak ada kebaikan dalam kehidupan dunia kita, welfare kita tambah baik, tambah bagus. Tapi kita tambah jauh daripada Tuhan pemilik dunia tadi tu. Yang mana dialah pemilik dunia, dialah pemilik akhirat, dialah pemilik semesta alam, semuanya. Kita nak dunia tambah bagus, tapi kita lupa nak minta dari Tuhan pemilik dunia. Terlambat minta. So kalau nak dunia, tak salah. Minta. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Engkaulah Allah, segala puji bagi engkau Tuhan semesta alam. Engkaulah Tuhan akhirat, engkaulah Tuhan dunia, engkaulah semua. Aku datang ni minta. So jangan kita tersilap langkah. Ini tips lah. Kira siapa nak dunia betul, you're on the correct path, tak ada masalah pun, tak salah. Jangan lupa minta dari Tuhan pemilik dunia. Jangan kita nak, kemudian kita tambah jauh, tambah lambat daripada meminta. Nah, pasal apa? Hari-hari Allah sebut Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hari-hari kita diminta, disebut oleh Allah. Alhamdulillah Tuhan semesta alam. Allah lah pemilik dunia tadi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin billahi taufiq hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.